Assalamualaikum. Okey, salam sejahtera semua. Okey guys, yang kepada luar sana, saya nak tunjukkan satu unit Toyota Alphard Black Diamond 2.5 SC, okey, 2017. Depan mata saya ni ada satu unit, okey, Black Diamond, very nice condition. Untuk dilepaskan, okey. So siapa yang berminat boleh datang showroom, kita boleh tengok kereta, boleh nak buat loan dulu pun boleh, tak ada masalah. High grade punya kereta. So semua ada cover lagi. Okey, korang boleh nampak. Ada full body, ada body kit. Okay, very nice. Ada spoiler 18 inci. Semua bagian belakang. This one original condition eh. Kita belum buat lagi. Once loan approved and confirm unit, kita akan start proses recon. Okay guys, so jadinya ini bahagian kiri eh. Kita tunjukkan macam mana kemas kereta ni. Okay, ada side carpet lagi. 2017 guys. Okay, loan boleh up to 260 eh. 260 boleh high loan lah. Kalau nak lebih lagi pun boleh, tak ada masalah. Saya boleh bantu sebab kita direct the order. Okay. Ini bahagian belakang dia. So side carpet semua masih ada. Okay, so boleh nampak pilot seat very nice. Memang previous owner memang jaga kereta, memang sangat berwangi. Okay, so nanti kita akan buat balik lah. Okay, saya minimize balik. Ini untuk bahagian belakang. So guys, ada apa? Center monitor dia ada eh, Alpine eh, Alpine center monitor. For sure ada untuk customer. Ha, original Japan. Ha, kita belanja untuk you all guys. So ada Alpine. Untuk bagi depan pun ada Alpine juga. Okay, depan pun ada Alpine. So korang boleh nampak. Sangat cantik kondisi kereta ni. Kita offer murah-murah, high spec, high grade, RM260,000 2017. Guys, pada siapa jangan lepaskan peluang ni untuk dapatkan kereta idaman anda. Okay, so bahagian belakang saya akan tunjuk juga nanti sekejap lagi. Tengok eh, sah kemas masih jaga lagi. Even cala dekat bahagian ni pun kurang. Korang boleh nampak, nampak? Kurang ni, kotor je bang. Kotor je eh. So sebab kita dah cuci biasa. Ada electric memory seat. Okay, so boleh nampak. So korang boleh nampak lagi yang ni. Pasti semua ada. Side carpet ada. Ini bahagian bawah. So we go through sikit tu bahagian bawah. Kita nak lepaskan 2 unit eh. Saya ada 2017. Kita offer special for our customer. So ada electric seat. Seat semua masih cantik, tebal. Korang boleh nampak. Semua cantik. Kalau yang bahagian depan ni dijaga bahagian driver, insyaAllah bahagian belakang mesti lagi cantik eh. Sebab yang paling kerap adalah driver side. Okay, keluar masuk. So korang boleh nampak dekat sini lah. Original mileage 35,464 sahaja. Korang boleh nampak. Okay, yang ni original mileage. High grade ni kereta. So ada auto cruise. Okay, ada auto cruise. Multi-function steering. Korang boleh adjust semua sekali. So ada apa lagi? Apa steering kita. Okay, on off untuk power door. Semua ada. Okay, so kalau nak masuk, kita boleh masuk. Tunjuk jap. Apa yang ada untuk kereta ni? So, for sure lah. Dia ada 2 power doors. Okay, kiri dan kanan. And dia ada power boot sekali. Okay, sound system sedap. Sebab dia Alpine sound system. Okay, korang boleh nampak tak kasar eh. Kurang insyaAllah bagian sini. Okay, boleh tengok ni bahagian luggage, bahagian dalam dia. Okay, sangat bersih, memang kemas. Untuk power semua ada. Okay, charging semua ada. Okay, okay, sangat cantik. Kurang calar, sangat kurang calar. Ini for sure is a great. Kita semua grade 4 ke atas eh. So grade 4 ke atas. Lampu korang boleh nampak lah, bahagian depan tu lampu dia memang very very clear. Very clear. Kau boleh nampak kat sini. Ni untuk bagi depan dia. Lampu dia semua masih cantik lagi. Sangat kilat. Smooth running engine. So engine pun memang sangat senyap. Ni bahagian belakang. Okay. Ni nak belanja Alpine. Kalau boleh nampak big screen. Okay, Alpine original Japan. Kalau beli kat Malaysia pun lebih kurang 4,000 lebih. So kau boleh nampak. This one untuk bahagian belakang. Tebal lagi eh. Semua seat tebal lagi. Tebal lagi. Macam kereta baru.
Yep, this one ada plastik lagi. So pada siapa yang minat boleh call saya Ashraf 019-705-447 eh. So boleh ataupun boleh klik di WhatsApp. Saya buka manually, so kalau boleh nampak. So plastik semua ada lagi. This one's a okay, backside eh, untuk this car. Seat semua cantik. So Alpine center monitor, original Japan. So kereta tak ada boroko, is for sure. Okay, so ni bahagian belakang dia. This one's Alcantara seat eh, kalau boleh nampak Alcantara seat. Harga boleh bincang, tak ada masalah. Yang penting customer puas hati. Yang penting customer puas hati. Kita nak beri customer puas hati eh. Okay, okay, kita tengok sini.